Okey. Okey, sekarang kita dah boleh rentas negeri. Tapi kan, macam mana saya nak pastikan pokok-pokok saya ni dapat air masa saya balik kampung? Ada banyak cara. Satu cara yang saya gunakan adalah, jom. Ini besen saya dan saya ada hydrogel. Okey, tengok ni daripada Hydrostock. Saya buka kejap. Okey, tengok dalam dia. Ada biji-biji kecil-kecil je kan? Ini yang saiz medium. Okey, saya tak bawah tu, ambil air, tuang. Jap lagi kita tengok jadi apa. Okey, tak air jap. Biarkan, nampak tu, dah berketul. Ni boleh tambah air lagi ni. Saya letak air sikit lagi, korang akan nampak dia punya ketulan dia lebih besar. Inilah dia hydrogel. Cara dia mudah je. Saya buang tanah daripada saya punya pasu ni sampai ke bawah sikit. Saya letak saya punya pokok. Okey. Dan tepi-tepi pokok tu saya letak hydrogel. Jangan letak dekat bawah dia tau. Dekat tepi-tepi dia. Okey, nampak tu. Letak sekeliling tepi. Dan saya timbus je tanah balik. Okey. Sampai penuh balik tanah kita kat kita punya pasu ni. Okey. So mudah je kan? Tak susah. Yang penting itulah. Saya pakaikan Hydrostock ni ataupun ni hydrogel lah. Hydrogel ni adalah gel yang akan menyerap air dengan banyak. Dia akan kembang. Tapi kita kena tahu yang hydrogel ni ada yang daripada sodium dan ada yang daripada kalium ataupun potasium. Yang brand saya guna ni daripada Hydrostock. Okey, dia pakai bahan dia adalah potasium polyacrylate. Kenapa kalau kita nak guna hydrogel, kita kena pakai yang potasium punya? Sebab dia ada luput dia akan terurai tau. Dia bukan letak benda ni berpuluh-puluh tahun dia akan maintain, tak. Dia akan ending dia akan terurai. Tengok saiz. Kalau saiz yang kecil ataupun medium ni dia boleh tahan dalam setahun 2 tahun macam tu. Lepas 2 tahun dia akan terurai jadi potasium balik. Kalau kita pakai sodium dan lepas 2, 3, 5 tahun, tengok saiz kita pakailah. Bila dah 2 tahun contohnya kalau pakai saiz medium ni, dia akan terurai. Bila terurai dia akan jadi sodium. Sodium kalau banyak dalam tanah tak elok. Kalau potasium tak ada masalah. Sebab potasium ni ianya adalah kalium. Kalau kita tengok baja NPK, K tu adalah kalium. Kalium tu adalah potasium. Penting untuk bunga dengan buah. Jadi kalau kita pakai hydrogel yang dibuat daripada potasium, selamat sikit. Dia kalau terurai pun tak ada masalah. Nanti lepas 2 ke 3 tahun tengoklah, bila dia dah habis, tengok dah tanah dah tak ada dah, top up yang baru. Sebab 1 kilo hydrogel ni saya boleh guna untuk 1 ekar tanah. Ini kalau rujukan daripada ejen wakil daripada Hydrostock lah. Cara dia berfungsi senang je. Contoh sini ada tanah dan saya lukis pokok sini. Anggaplah ni pokok dan bawah dia kita punya akar. Bila kita siram air ataupun hujan, air ni akan membasahi tanah kita. Nampak ni, semua tanah ni akan basah sampai ke bawah kena akar. Jadi akar kita boleh dapat air kat sini. Bila kita dah stop siram ataupun hujan dah berhenti, air ni semua akan hilang daripada tanah ni. Sama ada kering ataupun pergi serap ke dalam bumi. Dan masa ni lah kita punya akar akan kurang air. Sekarang bila kita letak hydrogel dekat berdekatan dengan kita punya pokok ni, bila kita siram air ataupun hujan kan, air akan memenuhi tanah ni. Masa ni pokok kita memang akan dapat air macam biasa, macam sebelum ni, situasi yang sama dengan sebelum ni. Tapi bila ada hydrogel ni akan menyerap air dan jadi besar, berkembang. Bila masa sumber air tu dah tak ada dan air dan tanah pun dah mengering ataupun diserap oleh bumi, hydrogel ni still simpan air. Simpanan air ni yang akan disedut slow-slow oleh akar pokok kita. Kira power bank untuk pokok. Kalau hari pertama dia makin mengecil, hari kedua dia akan serap lagi banyak lagi air. Sebab itulah pokok kita boleh bertahan dengan lama bila ada hydrogel ni. Kita punya baja pun akan tahan lama juga sebab hydrogel akan simpan. Tapi jangan letak banyak sangat macam ni. Andai kata saya letak hydrogel ni penuh dekat kawasan akar ni kan, sebab saya ingat nak simpan lama lah kan. Andai kata bila hujan ataupun kita siram air dah penuh dalam tanah kita ni, penuh air, hydrogel ni akan mengembang besar. Nampak ni, berkembang hydrogel, akan bertumpuk-tumpuk, berkelompok hydrogel ni, dia akan block kita punya akar. Penuhlah akar ni dengan hydrogel. Ini tak boleh tau. Sekejap, bagi penuh kejap. Andai kata bila air ni dah tak ada, contoh saya padam balik air ni dah kering, dalam tanah pun air dah kering. Nampak tu, hydrogel bertumpuk tu.
akar kita akan lemas, tak dapat oksigen. Nanti pokok akan matilah. Sebab pokok perlukan oksigen dekat akar, bukan karbon dioksida je. Jadi confident lah saya nak tinggalkan rumah saya dalam 3 hari 4 hari macam tu. Tak adalah pokok mati. Dan saya gunakan baja Milagro. Ini Milagro, agak premium sikit produk ni. Kalau saya pusing belakang, tengok dia punya point dia. Dia boleh neutralkan kita punya pH tanah. Ada microbe, ada full nutrisi 12 yang penting. Kalau tengok nutrien utama ni, nitrogen ada 2, fosforus ada 3.6, potasium ada 4.6. Dia lebih sikit dekat bunga dengan buah. Dan kalau saya tak pakai Milagro ni, saya akan pakai baja 555 NPK ni, yang buat menggunakan kopi. Ni bau kopi sikit lah. Ianya still organik tapi tak berapa nak kuat sangat. Saya pakai baja NPK yang 555 ni sebab dia organik. Saya tak nak pakai 12 ataupun yang 15 tu. Tu macam tinggi sangat lah. Dia tak berapa organik sangat. Saya prefer pakai organik saja sebab saya pun bukannya menjual. Saya just untuk rumah saya saja. Jadi saya pakai ni lah. Ini organik. Milagro ni pun organik. Lepas tu untuk menjimatkan air dan juga boleh tahan lama tak siram pokok, saya pakai ni hydrogel ni daripada Hydrostock. Okey, itu je lah. Saya nak ready balik kampung ni. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Muhammad Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.